Jumlah pelajar yang menerima sumbangan ini ialah seramai 2,390 orang. Ya, jumlah pelajarnya. Dan kita membelanjakan sebanyak 177,829 ringgit untuk pembelian uniform ini. Ya. Dan saya sebagai wakil rakyat, ahli parlimen mengharapkan sumbangan ini akan membawa erti kepada anak-anak, murid-murid sekolah dan juga ibu bapa, iaitu menandakan sokongan kita sebagai wakil rakyat kepada komuniti ataupun masyarakat pendidik dan juga ibu bapa serta murid-murid. Dan sokongan ini hanyalah sebahagian kecil daripada sokongan-sokongan yang sentiasa kita berikan kepada pihak sekolah dan murid-murid dari masa ke semasa. Ya? Ini adalah kesinambungan daripada sumbangan kita. Tetapi apa yang lebih penting, saya telah sampaikan dalam pertemuan ini ialah ucapan untuk menyalakan obor perjuangan. Perjuangan bangsa kita dalam bidang pendidikan, pelajaran. Ya? Kita mempunyai matlamat yang begitu besar, ya, melalui program pendidikan ini. Kita nak mewujudkan satu bangsa Malaysia, orang Melayu terutamanya, yang mempunyai ilmu dan pengetahuan, ilmu sains, teknologi, matematik dan sebagainya, untuk menjadi alat kepada perjuangan kita menjayakan bangsa kita dari segi ekonomi dan juga dari segi pembangunan.